Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan kepada kita nikmat iman dan Islam hingga ke saat ini kita masih dapat mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan fikiran kita dan melapangkan dada kita untuk kita memahami agamanya dengan sebaik-baiknya, dengan melaksanakan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Semoga dengan demikian kita digolongkan oleh Allah dalam golongan hamba-hambanya yang salihin dan mukminin. Amin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita bersua lagi dalam kuliah kita Perilaku Salaf bersama Al-Quran. Dan pada kesempatan hari ini saya akan cuba berkongsi salah seorang lagi sahabat Nabi yang sangat hebat pemahamannya, yang sangat dalam pemahamannya terhadap Al-Quran ini. Tidak lain dan tidak bukan adalah Abdullah bin Umar ridwanullah alaihi. Abdullah bin Umar namanya adalah Abu Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Al-Khattab ridwanullah alaihim. Yani Abdullah bin Umar adalah anak kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, ini khalifah yang kedua. Jadi kita akan cuba memahami dan mengambil iktibar daripada kehidupan Abdullah bin Umar atau bin Umar ini. Semoga dengan demikian sepanjang kita menjalani kehidupan ini yang berpandukan kepada Al-Quran, kita terus diberi oleh Allah petunjuk, diberi oleh Allah hidayah, agar kita sentiasa berada dalam pangkuan Al-Quran, dalam lindungan Al-Quran. Dan inilah yang menjadi harapan kita yang besar, yang menjadi harapan kita di akhirat nanti, di mana Al-Quran akan menjadi saksi bagi kita, Al-Quran akan menjadi syafaat bagi kita, di mana apabila kita benar-benar dapat menghayati, menjiwai dan mengamalkan ajaran-ajarannya. Abdullah bin Umar atau Ibnu Umar ini adalah di antara sahabat Nabi, dan beliau ini seorang yang dikatakan sebagai ahli fiqh atau ahli fikih, dan begitu dalam pemahamannya, begitu luas pengetahuannya tentang Al-Quran, dan beliau sangat berpegang teguh dengan ajaran-ajaran Al-Quran, sehingga nanti kita lihat bagaimana dari segi sikap dan sifat Ibnu Umar ini dengan cahaya Al-Quran menjadikan dirinya seorang yang walaupun seorang yang ahli fikih, tapi dengan pendekatan yang lembut, seorang yang sangat prihatin tentang ajaran Al-Quran dan berusaha untuk mengaplikasikan atau mengamalkan, sehingga dengan demikian ajaran-ajaran Al-Quran melalui tuntunan dan juga tuntutan daripada Rasulullah SAW, ianya menjadi satu kenyataan dalam kehidupan ini. Maka dari itu
marilah kita cuba melihat dalam beberapa riwayat yang menjelaskan bagaimana sikap atau sifat Ibnu Umar ini terhadap Al-Quran, dan daripada sini kita akan dapat memahami dan mengetahui betapa hebatnya orang yang benar-benar faham, orang yang benar-benar hidupnya dengan Al-Quran, maka ia akan sentiasa diberi oleh Allah hidayah, dibimbing oleh Allah, dan diberi cahaya kehidupan untuk menuju pada kehidupan yang lebih baik dan sempurna, ini di akhirat nanti. Dalam sebuah riwayat menyebutkan bahawa pernah ada seorang pria datang kepada Abdullah bin Umar lalu berkata, "Wahai Abu Abdurrahman, kamu ini putera seorang Umar." Ini kita tahu bahawa Ibnu Umar adalah anak kepada Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhum, dan salah satu sahabat Nabi. Kemudian disebut pula kelebihan-kelebihan lain dalam sejarah hidupnya. Lalu apa yang membuatmu tidak ambil bahagian dalam hal ini, iaitu dalam hal perseteruan yang terjadi antara Khalifah Ali dengan Muawiyah bin Abi Sufyan? Ini dalam pertelingkahan yang berlaku antara Sayyidina Ali dengan Muawiyah bin Abi Sufyan. Dia menjawab, "Aku tidak ambil bahagian pada perseteruan itu kerana Allah Ta'ala mengharamkan darah orang Muslim." Jadi yakni dalam Al-Quran disebutkan bahawa haram bagi orang Islam membunuh orang Islam yang lain atau darahnya, yakni membunuh. Dalam firman-Nya disebutkan, "Dan perangilah mereka itu sampai tidak ada lagi fitnah, dan agama hanya bagi Allah semata. Jika mereka berhenti, maka tidak ada lagi permusuhan kecuali terhadap orang-orang yang zalim." Ini dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-193. Kita sudah lakukan itu. Kita sudah perangi mereka hingga agama ini hanya semata milik Allah. Lalu mengapa kamu sekalian ingin saling memerangi diri sendiri hingga agama ini tidak lagi milik Allah? Oleh kerana ilmunya tentang Al-Quran itu membuat hatinya menjadi lembut, lebih mudah menetiskan air mata, cepat merespon seruan daripada Allah, bersegera untuk melakukan hal-hal yang diredainya, dan memburu amalan yang dapat menghantarkannya ke syurga yang luasnya seluas langit dan bumi itu. Jadi kita lihat bagaimana seorang sahabat Nabi SAW yang dirinya telah diselimuti dengan Al-Quran, maka ianya membentuk pribadinya, membentuk akhlaknya, dan disebutkan bagaimana Ibnu Umar atau Abdullah bin Umar ini, tadi dalam riwayat yang telah saya sebutkan, beliau tidak mahu terlibat dalam perseteruan seperti itu, kerana telah jelas di dalam ajaran Al-Quran melarang, mengharamkan membunuh, yakni membunuh darah, yakni menumpahkan darah, yang berarti membunuh, lebih lagi sesama orang Islam. Jadi sebagai orang yang dekat dengan Al-Quran, Ibnu Umar ini hatinya diterangi dengan Al-Quran, dari orang yang lembut, orang yang penyayang, seorang yang bersegera dan cepat dalam memenuhi seruan-seruan Allah atau panggilan-panggilan Allah, dan beliau memastikan apa yang beliau lakukan itu mendapat keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan kerana nama, bukan kerana dunia, tetapi kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nah, ini semualah yang akan membawa dirinya ke syurga. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, saya kira sifat orang yang, atau kesan orang yang membaca Al-Quran ini, ianya akan membentuk pribadinya. Ini pribadi yang baik, pribadi yang murni, dan di dalam dirinya penuh dengan kebaikan. Dan inilah sinaran kebaikan Al-Quran apabila dia memancarkan pada diri seseorang yang telah menghayatinya, menjiwainya dan mengamalkannya. Maka dari itu Al-Quran yang Allah sebutkan sebagai wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmah lil mu'minin, dan tidaklah kami menurunkan Al-Quran yang mana ia menjadi syifa dan rahmat bagi orang-orang mukmin. Rahmat bagi orang-orang mukmin, yakni yang mempunyai unsur kebaikan. Al-Quran akan memberi kebaikan pada orang-orang yang membacanya, yang mengamalkannya, yang mengimaninya dengan sepenuh hati. Dan inilah suatu kelebihan yang ada pada diri para sahabat, yakni pada zaman sahabat-sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam, di mana mereka begitu tekun, mereka berpegang teguh dengan ajaran Al-Quran melalui penjelasan, penerangan yang disampaikan oleh Rasulullah SAW kepada mereka, dan mereka benar-benar berpegang dan melaksanakan sesuai dengan apa yang keadaan di mana mereka menghadapinya, atau di mana mereka berada pada sesuatu zaman itu. Nah, inilah pada khidmat saya suatu kelebihan yang luar biasa yang ada pada diri para sahabat, termasuklah Abdullah bin Umar atau Ibn Umar. Ibn Umar setiap kali membaca surah Al-Mutaffifin, iaitu pada firman Allah, celakalah bagi orang-orang yang curang dalam menakar dan menimbang, iaitu orang-orang yang apabila menerima takaran daripada orang lain, mereka minta dicukupkan, dan apabila mereka menakar atau menimbang untuk orang lain, mereka mengurangi. Tidaklah mereka itu mengira bahawa sesungguhnya mereka akan dibangkitkan pada suatu hari yang besar, iaitu pada hari ketika semua orang bangkit menghadap Tuhan seluruh alam. Ini surah Al-Mutaffifin, ayat yang pertama hingga ayat yang ke-6. Maka dia langsung menangis dan tidak dapat lagi melanjutkan bacaan ayat berikutnya. Begitulah sentuhan Al-Quran yang masuk ke dalam hati Ibnu Umar daripada ayat ini tentang orang-orang yang curang di dalam menimbang atau dalam memberikan takaran, dalam ukuran. Nah, ini semua adalah perbuatan curang, perbuatan zalim, dan ini dilarang dalam agama kita, ini agama Islam. Jadi apabila beliau membaca ayat ini, disebutkan atau dinyatakan beliau tidak dapat lagi nak meneruskan yang seterusnya, saking beliau melihat ke dalam dirinya dan betapa Al-Quran itu menyusuk hati, merubah fikiran, merubah akhlak atau perilaku seseorang itu. Nah, inilah suatu contoh yang ada pada diri sahabat ini, Ibnu Umar. Sama juga ibaratnya beliau ini seperti bapanya, ini Umar bin Al-Khattab ridwanullah alaihi, adalah orang yang juga pernah saya sentuh pada beberapa kuliah saya yang lalu. Orang yang dalam pemahamannya, orang-orang yang mempunyai, di antara orang yang mempunyai wawasan yang sangat jauh dalam memahami Al-Quran dan melaksanakan Al-Quran pada zamannya, sehingga ketika beliau menjadi khalifah yang kedua,
banyak sekali perubahan-perubahan yang berlaku demi kemaslahatan dan kebaikan atau kesejahteraan kehidupan manusia untuk mencapai keridaan Allah dan memanfaatkan nikmat yang ada, dan ianya adalah merupakan amanah yang perlu dipelihara dan akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jadi imbasan ini juga ada pada anak beliau, yakni Ibnu Umar. Diriwayatkan pula daripada Nafi' Maula Ibnu Umar, dia berkata, setiap kali Ibnu Umar membaca ayat di akhir surah Al-Baqarah, ia pasti menangis, iaitu pada firman Allah, milik Allah lah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Jika kamu nyatakan apa yang ada di dalam hatimu atau kamu sembunyikan, niscaya Allah memperhitungkannya tentang perbuatanmu itu bagimu. Dia mengampuni siapa yang dia kendaki dan mengazab sesiapa yang dia kendaki, maka Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Rasul atas segala sesuatu, Rasul atas segala sesuatu. Rasul Muhammad beriman pada apa yang diturunkan kepada ini Al-Quran daripada Tuhannya. Demikianlah pula orang-orang yang beriman. Semua mereka beriman kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya. Mereka berkata, kami tidak membeza-bezakan seorang pun daripada rasul-rasulnya, dan mereka berkata, kami dengar dan kami taati. Ampunilah kami, ya Allah, dan kepadamu tempat kami kembali. Surah Al-Baqarah 284 hingga 285, yakni kita semua faham, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Jadi Allah, bagi Allah segala apa yang ada di langit dan di bumi. Dan juga seterusnya Allah katakan, la yukallifullahu nafsan illa us'aha laha ma kasabat 'alaiha ma iktasabat. Sebelum itu juga ayat sebelumnya, Al-285, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih la nufarriqu baina ahadin min rusulih qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana innaka ghafurur rahim. Jadi itulah ayat yang termaktub di dalam surah Al-Baqarah pada ayat yang 3 terakhir atau 2 terakhir, yang menjelaskan, kita lihat betapa ayat itu menjelaskan Allah lah yang mengetahui apa yang ada di langit dan apa yang ada dalam hati manusia. Dan wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Apa yang kita zahirkan, yang kita sembunyikan, semuanya diketahui oleh Allah, dan Allah itu maha berkuasa atas segala sesuatu. Jadi inilah ayat-ayat yang sebegini yang menyentuh hati, yang mengetuk hati, sehingga Ibnu Umar tersungkur dan menetiskan air matanya dalam memikirkan ayat-ayat yang telah Allah firmankan. Dan saya kira di sinilah letaknya suatu keistimewaan para sahabat ini apabila mereka mendapat atau mendapati ayat-ayat Quran, atau mereka diajarkan oleh baginda kepada mereka, mereka pastikan mereka dapat menghafalnya dan memahaminya. Lebih penting lagi, mengamalkan dalam kehidupan seharian mereka. Saya kira inilah yang membezakan generasi yang pertama, mungkin juga pada generasi kita hari ini, berbeza dalam membaca, dalam menelaah, dalam menganalisa dan mentadabbur Al-Quran. Itulah yang membuat mereka ini orang-orang yang disegani, sehingga mereka mengukir sejarah umat Islam, di mana
atas usaha-usaha dan langkah-langkah mereka, Islam tersebar di seluruh dunia dan Islam terus dianuti, dan hingga hari ini Islam adalah di antara agama yang diterima oleh manusia di muka bumi ini. Dan saya kira ini semuanya adalah hasil titik peluh orang-orang yang terdahulu, generasi yang pertama dan generasi seterusnya dan seterusnya, di mana mereka meneruskan perjuangan peninggalan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan kita juga dalam dunia hari ini kita dapat melakukan sesuatu, walaupun perkara itu kecil dalam kehidupan kita bermasyarakat, dan lebih-lebih lagi kita dalam masyarakat majmuk di Singapura. Maka kita tidak boleh melepaskan diri kita daripada memaparkan sifat-sifat atau nilai-nilai yang murni untuk umat manusia agar mereka mengenal Tuhan. Kemudian dia mengatakan, sungguh perhitungan di sana dilakukan secara sangat saksama. Maknanya perhitungan Allah di akhirat nanti akan dilakukan dengan penuh keadilan dan penuh kesaksamaan. Sesiapa yang berbuat baik, dia akan melihat kebaikannya walaupun sekecil zarah. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'aishatir radiyah. Maka sesiapa yang mempunyai timbangan kebaikannya berat, maka dia akan merasakan kehidupan yang penuh radiyah, mendapat redha Allah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Dan adapun mereka yang timbangan kebaikannya ringan, maka dia juga akan merasakan hukuman daripada Allah di akhirat nanti. Jadi apa saja yang kita lakukan di dunia ini, kecil besar, itu akan diperhitungkan, akan dihisap oleh Allah di akhirat nanti. Maka dari itu, kita sebagai orang yang beriman, kita harus menggiatkan diri kita ini dengan kebaikan-kebaikan. Apatah lagi dalam suasana kita ini pandemik yang belum berakhir, kita kebaikan banyak yang boleh kita lakukan walaupun dalam masa sulit, dalam masa sukar seperti ini. Kita mendoakan saudara kita, kita membantu saudara-saudara kita yang dalam kesusahan, yang dalam kesempitan. Mungkin ada yang dibuang kerja, ada yang tak ada kerja, dalam pengangguran. Kita perlu membuat sesuatu dan menolong mereka menurut kemampuan masing-masing. Jadi kalaulah Al-Quran itu yang kita hayati, maka kita akan berebut dan bersaing untuk melakukan kebaikan. Dan dalam masa-masa sukar dan sulit ini, hendaklah kita jauhi daripada perbuatan-perbuatan keji, perbuatan-perbuatan yang tidak bermanfaat, yang tidak memberi faedah dalam kehidupan kita dan kehidupan manusia secara amnya. Jadi marilah kita terus menghayati nilai-nilai Al-Quran yang mengajak kita kepada kebaikan, yang mengajak kita kepada kesejahteraan hidup yang lebih baik di dunia dan di akhirat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, saya kira pada kesempatan hari ini, inilah sedikit pengkongsian yang dapat saya berikan. Secara rumusannya ialah, orang yang membaca Al-Quran, hatinya akan semakin lembut, membentuk akhlak, membentuk pribadinya dengan nilai-nilai yang murni, dan dirinya penuh dengan kebaikan. Ibaratnya juga Allah sebutkan dalam surah Al-Baqarah, sesiapa yang Allah berikan dia hikmah, Allah berikan dia kebaikan yang banyak. Maknanya dalam melakukan kebaikan, kita sebagai orang yang beriman, kitalah yang menjadi penggerak utama kepada kebaikan, yakni membantu pada orang-orang yang susah, menolong orang-orang yang memerlukan dalam suasana pandemik ini, dan banyak sekali perkara-perkara yang boleh kita lakukan. Dan hendaknya juga kita jauhi perkara-perkara yang tidak berfaedah, daripada kita mengata dan berkata yang tidak baik, yang tidak senonoh, atau yang tidak memberi apa-apa manfaat dalam
media sosial yang ada, seperti Twitter, Facebook, Instagram dan sebagainya. Kita gunakan untuk menyebar kebaikan. Di sinilah akan memberi suatu perubahan dalam kehidupan manusia dan seterusnya, kehidupan yang lebih sejahtera yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, Al-Quran menerangi diri kita. Al-Quran menanamkan dalam diri kita kebaikan, nilai-nilai baik, dan itu hendaklah dapat kita kongsikan kepada yang lain, kita sebarkan, agar dengan demikian kehidupan manusia ini akan lebih aman, lebih tenteram dan lebih damai untuk menuju kepada keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Saya kira itu saja pertemuan kita pada hari ini. InsyaAllah kita bertemu lagi pada kesempatan yang lain. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.